Kerajaan Negeri Melaka memohon pertimbangan Perdana Menteri untuk melihat semula keperluan bagi pembatalan dan pemberhentian projek tebatan banjir. Namun, jika projek berkenaan benar-benar meragukan, ia perlu diselesai dengan kadar segera bagi memastikan ia dapat diteruskan sekaligus mengurangkan masalah banjir yang menjejaskan rakyat. Jadi, saya minta juga yang amat mohon Perdana Menteri consider benda ini sebab kesemua rancangan tebatan banjir ini adalah khusus untuk isu-isu hari ini yang ini boleh kita boleh mengurangkan kadar banjir di Negeri Melaka. Semua sedia maklum bahawa isu banjir di Negeri Melaka ini menjadi isu nombor satu. Tapi kalau katakan nak ditangguh ataupun nak ditangguh ataupun di nak siasat semula, ia akan menjejaskan cadangan kita untuk mengurangkan isu banjir di Negeri Melaka. Jadi saya mohon kalau boleh yang amat berhormat Perdana Menteri yang melihat semula kawasan-kawasan itu terutamanya tempatan banjir ini yang perlu segera disiapkan bagi mengelakkan lagi isu-isu banjir. Datuk Seri Sulaiman menjelaskan projek tebatan banjir di Melaka melibatkan kos keseluruhan lebih 900 juta ringgit.